Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. wabarakatuh. Okay, jadi kita akan mulakan pembelajaran kita dengan umul kitab Al-Fatihah. Mudah-mudahan apa yang kita belajar ini kita faham. Hey? Al-Fatihah. Auzubillahiminasyaitanirajim. Al Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Maliki yaumin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim walad dhalin Okey baik uh, semua dah bersedia eh, dengan buku buku uh, tulis panjang mat 3 eh Okey jadi kita sambung soalan yang lepas iaitu soalan ke 20 Okay, saya harap uh, kalau awak nak tampal, tampal. Kalau awak nak tulis, tulis. Eh, yang mana tulis? Ni tulisan-tulisan ni awak tak payah tampal pun tak apa. Awak tulis. Eh, yang kalau ada gambar-gambar tu, uh, kalau awak nak tampal, boleh ditampal. Eh, jadi akan memudahkan awak. Eh. Jadi saya fleksibel. Tidak ada masalah. Kalau misalnya kata awak nak fotostat tampal. Eh. Baik, kita teruskan. Sebolehnya, kalau boleh kita ikutkan. Hari ini kita akan cuba berbincang soalan 20 hingga soalan 29. Tapi kalau dapat lebih daripada itu kita akan cuba bincangkan uh, lebih lagi eh. Baik, uh, untuk soalan yang pertama. Okay, untuk soalan yang pertama. <coughs> okay, senaraikan lapan nombor perdana yang berada dalam lingkungan 20 hingga 60. Okey. Jadi soalan ni Uh, tak ada bentuk lazim uh, jadi cara macam mana awak nak selesaikan eh okay. kalau misalnya kata soalan ini keluar dalam kertas 2 matematik eh okay. okey jadi senaraikan lapan nombor perdana okey yang penting dia kata ada lingkungan dia 20 hingga 60 jadi kita ambil daripada 20 hingga 30 okey apa nombor perdana yang ada Dua puluh satu boleh ke tidak? Tak boleh. Dua puluh dua tak boleh. Dua puluh tiga. Dua puluh empat. Tak ada. Dua puluh lima. Bukan nombor perdana. Dua puluh enam bukan. Dua puluh tujuh. Okey. Kemudian. Dua puluh lapan. Tak boleh. Dua puluh sembilan. Okey. Dua puluh sembilan nombor perdana. Okey. Kita ikuti dengan empat puluh hingga lima puluh. Apa nombor perdana yang ada? 41. Diikuti dengan 43. 44 tak ada. 45 tak ada. 46 tak ada. 47. 48 tak ada. 49. Okay. <coughs> okay, kemudian diikuti dengan 50 hingga 60. 51. Nombor perdana. 53. Nombor perdana. Kemudian 55. Tak boleh 56. 57. Nombor perdana. 58. 58 boleh bagi dengan dua ke? 58. 58 bagi 2. 2 kali 2, 4. Okey tak boleh eh. Dia ada 29. Jadi 58 bukan nombor perdana. Dan 59. <coughs> Baik. Kita dah senaraikan yang pertama Nombor-nombor perdana Jadi sekarang dia nak Lapan nombor saja, Lapan nombor perdana Jadi apa yang perlu kita buat ialah kita senaraikan Lapan nombor yang kita nak Tak kira mana-mana Sekarang kita dah senaraikan Tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan, sembilan, sepuluh, sebelas Eh dah ada Sebelas Okay. Jadi dah ada 11 Kita cuma senaraikan 8 sahaja Okey, tadi kita tuliskan di bawah tu senarai nombor yang kita nak. Okey, apa nombor yang kita nak? Ya, itu kita boleh ambil daripada 23. Kita pakai warna biru. Okey. 23, 27, 29, 41, 43, 47, 49 dan <coughs> 51. Eh? satu. Ha, kalau anak ambil 53, 57, 59 ke, ha, boleh. Asalkan lapan nombor perdana. Cuba kita kira, cukup tak? 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8. Okey, jadi dah menjawab soalan. Okey, soalan nombor perdana. dan. Okay. Okey, itu soalan nombor 20. Boleh kita teruskan? Boleh. Boleh. Alright. Kita pergi kepada soalan yang kedua pada hari ini iaitu soalan ke-21. Diberi A bahagi 1 per 3 sama dengan 8. Selesaikan A bahagi 1 per 3 darab 2. Okay. <tuh> Okey, selesaikan. Diberi A bahagi 1 per 3 sama dengan 8. Jadi, kita cari dulu nilai A ni berapa. Kita cari nilai A. Baik, kita keluarkan soalan yang pertama itu sebelum kita selesaikan soalan yang kedua. kedua. Okey, untuk selesaikan soalan ini, kita tulis A bahagi 1 per 3 sama dengan 8. Okey, nampaknya kita dah biasa dengan bentuk soalan ini di mana melibatkan anu. Anu bahagi jenis berapa? Okey, jangan lupa kita dah belajar iaitu uh, tambah, tolak, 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 tambah, darab, bahagi, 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 darab. Baik, ini adalah jenis yang ketih ketiga. Eh, bahagi jenis tiga yang ni. Jadi kita kena buat apa ni? Okey, saya pakai warna lain. Okey. Jadi kita kena apa? Kena darab. Okey. Kalau bahagi ni, misalnya kata awak keliru nak darab apa, darab apa. Sebenarnya darab yang mana-mana pun tak ada masalah. Eh, 8 nak darabkan 1 per 3. 1 per 3 nak darab 8 pun tak ada masalah. Tapi kita nak kedudukan yang betul. Okey, jadi kita ambil contoh sebagai 6 bahagi 2 sama dengan 3. Okey, macam mana? Ini dalam bentuk jenis 3. Macam mana kita nak dapatkan 6? 2 kita daratkan dengan 3 ataupun 3 kita daratkan dengan 2. Mana-mana tak kisah. Jadi penyelesaiannya di sini ialah 1 per 3 darab 8. Okay, jadi macam mana kita nak selesaikan soalan ni? Saya gunakan warna yang lain untuk tunjukkan langkah yang lain sebenarnya. Okey, jadi sama dengan 1 per 3 darab 8 per 1. Okey, 1 per 3 darab 8 per 1. Jadi, aa, uh, untuk selesaikan darab pecahan, okey, kita kena ingat, kita kena mansuh silang dulu. Adakah 3 dengan 8 ni boleh kita mansuhkan? boleh. Jadi bila tak boleh kita terus darab atas darab atas bawah darab bawah. Itu ha, syarat dia. Kena ingat eh. Darab pecahan dia mesti mansuh silang. Okey kalau kat sini mansuh silang dah tak perlulah. Jadi terus atas darab atas bawah darab bawah. Kita akan dapati 8 per 3. Okey. Okey apa yang kita kena buat dengan 8 per 3 ni? Kita buat anak panah di sebelahnya. <coughs> kita buat bentuk lazim 8 bahagi 3. 3 kali 2, enam. Tolak Dua. Ini kita bulatkan. Ini kita letak anak panah. Ini kita letak anak panah. Okey. Jadi sambil masa cikgu bagi penerangan ni, awak terus kejar eh. Langkah-langkah uh, pengiraan ni. Jangan awak tengok je gitu. Lepas tu nanti cikgu dah pergi soalan yang seterusnya, awak tertinggal. Eh. Jadi terus. Sambil awak fahamkan langkah-langkah eh, yang mana awak boleh ikut. Ataupun awak boleh terus buat dulu. Okey. Awak buat dulu. Eh. Okey. Lepas tu, awak bandingkan dengan jawapan cikgu, sama ke tidak dengan jawapan awak? Itu yang penting. Eh? Okey, jadi kita akan mendapat di sini, kita buat anak panah, dua nombor bulat, dua per tiga. Apa maksudnya? Nilai A ialah dua dua per tiga. Jadi masih belum menjawab soalan yang yang disuruh selesaikan ni. Jadi A ni kita akan gantikan dengan dua dua per tiga jadi ada langkah penyelesaian seterusnya kalau ikutkan kita sambung di bawah eh awak boleh sambung bawah tapi disebabkan saya tak muat jadi saya sambung sebelah eh okey <coughs> saya padam saya sambung sebelah okey tadi kita gantikan a ni dengan 2 2/3 okey bahagikan dengan bahagikan dengan satu per tiga darab dua dua. Okey, jadi kat sini ada bahagi, ada darab. Jadi soalan ini, ini ialah operasi bercampur yang melibatkan pecahan. Okey, operasi bercampur yang melibatkan pecahan. Okey, jadi macam mana kita nak selesaikan soalan ni? <coughs> Boleh selesaikan? Ni darab, ni tambah. Okey, Tiga darab dua eh, Saya sebut tiga dulu kan Saya tak sebut dua kan okay, Jadi kita bawa ke atas eh. Tiga darab dua enam tambah dua lapan Lapan per tiga Bahagi Satu per tiga okay, Kita selesaikan ni dulu Jadi bila kita nak selesaikan tu dulu Kita buat tanda ku kurung Kita buat tanda kurung Okey, macam mana kita nak selesaikan yang ni? <coughs> Jadi, yang bahagi ni kita akan tukarkan kepada darab dengan cara tiga ni naikkan ke atas. Lepas tu, satu ni turunkan ke bawah. Okey, soalan ni akan menjadi. <coughs> Okey, selamat datang Hantira, Eh. kita baru selesai soalan yang kedua. Jadi, nota untuk uh, muka surat yang pertama tu nanti awak tengok dalam uh, nota lengkap matematik dalam kita punya channel telegram eh? jadi untuk sekarang ni kita buat soalan nombor 2 ha, jadi pergi kepada muka surat yang kedua <tuh> baik jadi macam mana kita nak selesaikan soalan ini 8 per 3 darabkan dengan 3 per 1 kita dah terbalikkan eh? Okay, di mana bila kita belajar tadi ataupun saya beri ingatan tadi kalau misalnya kata darab pecahan kita pertama sekali kita kena mansuh silang. Jadi kita mansuh silangkan. 3 bagi 3 sama dengan 1. 3 bagi 3 sama dengan 1. Saya letak kedudukan di atas dan di bawah. Kalau bawah ni saya letak bawah. Kalau yang atas ni saya letak atas. Jadi kemudian 3 dengan 3 ni kita dah mansuh. Jadi tinggal kita masukkan 8 dengan 1. 8 dengan 1 kita tak payah mansuh. Bermakna selepas itu kita kena darabkan atas dengan atas. Bawah dengan bawah. Okey, kita ambil sama dengan kita letak bawah sini darabkan congak. 8 darab 1 8 1 darab 1 sama dengan 1. Jadi 8 per 1. Jadi kalau 8 per 1 kita tak payah tulis per 1 ni pun tak apa. Kita terus saja tulis 8. Jadi nilainya ialah 8. <tuh> okay. adakah dah selesai? Belum. Pasal apa? kita baru selesaikan yang ini. Okay, saya besarkan sikit. Nanti. Jadi kita uh, gantikan nombor ini kepada lah 8. Jadi 8 darab 2. Jadi ada jalan penyelesaian yang kedua. Eh ketiga ni. Ni yang pertama. Ni yang kedua. Dan yang ketiga ialah 8 darab 2 sama dengan 16. Jadi jawapannya di sini ialah 16. Okay, boleh nampak langkah dia? Langkah yang pertama kita cari nilai A. Nilai A kita perolehi 2 2/3. Per kemudian kita gantikan nilai A ni dalam bentuk aa, ayat matematik yang kedua. Eh, ini ayat matematik yang pertama, ni ayat matematik yang kedua. Okey, kemudian kita darabkan dengan 2. 16. Jadi ada 3 langkah kat sini. Eh. Okay. Nampak eh untuk penyelesaian ni tak ada bentuk lazim eh. Okey. <coughs> Jadi kita teruskan dengan soalan yang ketiga. Sebelum saya pergi kepada soalan ketiga, ada apa-apa pertanyaan tentang soalan ini? Boleh faham? Boleh. Boleh. Eh? Okey, kita teruskan soalan yang seterusnya. Rajah di bawah menunjukkan satu garis nombor. Kena lukiskanlah garis nombor ni. Kena tepat eh. Ha, maksudnya, senggat pertama ni 1, 1, 2. Senggat kedua, 1, 3, 4. Senggat seterusnya, P. Senggat seterusnya, tak ada tulis apa-apa. Senggat seterusnya, 2, 1, 2. Dan senggat seterusnya ialah Q. Hitung P darab Q. Jadi yang pertama sekali. Kenapa apa? Cari nilai P. Yang kedua, kita cari nilai R. Q. Okey, sekarang yang pertama kita nak cari nilai P dengan Q. Eh, kat sini dia ada tiga langkah lah. Pertama cari nilai P. Yang kedua cari nilai Q. Yang ketiga kita kena darabkan P dengan Q. Baik, sebelum tu kita macam mana nak cari nilai P ni? Kita kena tolakkan. Ha, kita kena cari berapa pola daripada senggat pertama pergi senggat ke dua sebelum pergi ke senggat jadi kita tengok a uh, 1/2 dengan 13/4 ni a uh, apa yang kita perhatikan 13/4 per ni lebih besar daripada 1/2. Jadi ini kita dah tahu ialah pola menaik. Setting di sini ialah pola. Tahu eh pola? Pola menaik. Menaik berapa yang kita belum tahu lagi. Okey, yang kita nak cari di sini. Okey, jadi kita tolakkan 1, 3 per 4. Tolakkan dengan 1, 1 per 2. Mana kita nak selesaikan? Okay. <coughs> Yang pertama sekali, kita asingkan. Okey. 1, uh, tolak 1. Kosonglah kan? Jadi tak payah tulis. Bermakna nombor bulat pada jawapan tak ada. Sebab kita nak asingkan nombor bulat kalau ikutkan macam ni. Satu tolak satu tambah. Lepas tu tiga per empat tolak satu per dua. <coughs> Lama siapa ni? Wonderful, wonderful ni. Tak cakap kena baca titan. Boleh bagi tu? Adam. Ha? Wonderful cool ni ialah Adam eh. Okey. Okey Adam kita dah sampai soalan yang ketiga Muka surat ketiga pakai buku uh, tulis panjang Jadi soalan satu dua ni Nanti awak tengok dekat bagian nota lengkap uh, Untuk kita punya PDPR pada hari ni, eh. Jadi kita okay, teruskan dah. dulu Okey <coughs> Okey jadi untuk soalan ni uh, Sebenarnya bentuk dia macam tu eh? uh, Tapi kita nak shortcut Kita terus congak Yang mana kita boleh congak kita congak Jadi satu tolak satu Dah semestinya sifar kan Jadi kita tak payah tak tulis Lepas tu, barulah kita terus tuliskan dia punya pecahan. 3 per 4. Okey, yang ni tak nak. Ni kita tak nak. Kita dah shortcut. Eh? Kita dah potong jalan kerja yang kita tidak perlukan. Okey, jadi 1 tolak 1. Sifar tak payah tulis. 3 per 4. Tuliskan 3 per 4 tolak 1 per 2. Selesaikan. Okey, jadi untuk soalan ni mudah bagi tahun 6. eh, Jangan tak boleh selesaikan pula. Bila nak tolak, kena buat apa? tolak pecahan kena samakan bawah. Jadi sini kita tuliskan darabkan dengan 2. Sini tuliskan darabkan dengan 2. Okey, apa yang kita dapat? 3 per 4 tolak 1 kali 2, 2. 2 kali 2, 4. Okey, akan mendapat jawapan 3 tolak 2, 1. Okey, 4. Bawah ni jangan ditolak. Okey, jangan tulis kosong pula kat sini. Eh, salah. Jadi, 4. Sebab bawah ni kita dah samakan. Jadi, kenaikan di sini ialah 1 per 4. Jadi, mudah. Okay. Langkah pertama, kita dah tahu pola dia. Barulah kita boleh dapat cari nilai P. Okay. Saya garis kat sini. Uh, awak boleh sambung di sebelah bawah. Ini saya tak muat. Ini sebab tu awak pakai buku terlalu panjang. Okay. Jadi, P ni. Macam mana nak cari nilai P? P sama dengan apa dia? 1, 3 per 4, tambah dikalikan dengan 1 per 4. Okey. Jadi P sama dengan berapa tu? Kan okay, kita boleh congak nampak ke sini. 3 per 4 tambah 1 per 4 dapat 4 per 4. Jadi 4 per 4 ni nilainya ialah 1. Jadi 1 dengan sini 1 nilainya ialah 2 nombor bulat. P ni ialah 2. Okey. Kemudian untuk mencari Q. Okey kita boleh tulis sebelah sebelah dia untuk mencari Q. Macam mana kita nak cari nilai Q? 2, 1 per 2 yang sedia ada di sini ni kita naikkan di sini sebanyak berapa tadi? 1 per 4. Eh? <tuh> jadi tambahkan 1 per 4. Okay, jadi di sini kita boleh shortcut. Kita terus samakan bawah dia. 2 kali 2, 4. Sini pun kali 2. Dan kita boleh terus congak. 2 yang kat sini jadi 2 per 4 tambah 1 per 4. Jadi dapat dua tiga per empat. Okey. Yang ni faham tak? Faham tak? Faham eh? Okey. Jadi nilai P dengan Q kita dah cari. Okey. Jadi apa yang perlu dibuat? Okey. Dia kata suruh P darab Q. Bermana bawah ni ada satu lagi langkah kerja. Nampak? Ni langkah kerja yang pertama. Ini langkah kerja yang kedua. Dan ini langkah kerja yang ketiga. Jadi P disuruh darabkan dengan Q. Bermakna, kita tuliskan sama dengan dua darab dua tiga per empat. Okey. Kita selesaikan. <coughs> Mari kita selesaikan. Sebabkan ini darab tambah. Ini kita jadikan dia nombor pecahan tak wajar. Okey. Jadi, sama dengan dua uh, ini kita tulis. Okey, darab. 4 darab 2, 8, 8, 9, 10, 11. Jadi, 2 darab 11 per 4. Okey, di mana di sini kita terus letakkan sini 2 ni per 1. Okey. Okey, jadi bila dah macam tu, langkah seterusnya kita dah belajar tadi mansuh silang. Mansuh silang 2 dengan 4 ni kita boleh mansuhkan dengan sifir 2. 2 bagi 2, 1 empat bagi dua, dua. Okey, satu dengan sebelas, eh, satu dengan sebelas ni, kita tak boleh nak masuk silang. Okay. Jadi kita teruskan. Darabkan atas dengan atas, bawah dengan bawah. Dan akan menghasilkan, okey nampak eh? sama dengan sebaris eh. Satu darab sebelas, sebelas. Kemudian satu darab dua per dua. Jadi kita dapat sebelas per dua. Okay, apa kita kena buat? Buat anak panah Bahagikan. 11 bahagi 2 sama dengan. Kali 2, 10. Tolak. Bagi 1. Bulat. Anak panah. Anak panah. Okey. Buat lagi anak panah ke sini. eh, Pasal apa kita nak menunjukkan. Kita keluarkan jawapannya ialah 5, 1, per 2. Tapi ini kita baru keluarkan di sini. Kita kena tulis di ruangan, ruangan jawapan ke bawah ini. Sebagai... Jawapan yang mutakman 51 per 2. Tanpa saya letak apa-apa simbol macam ni tak ada. Eh, jadi kita jangan pakai simbol macam tu. Yang ni kita turunkan jawapan sebagai jawapan akhir kita. Jadi untuk soalan ini jawapannya ialah 51 per 2. <coughs> Okey boleh teruskan? Okey laju sangat? Boleh. Boleh eh? Okey juga pergi kepada soalan seterusnya iaitu ini. Okey, ini pun senang eh. Ha soal uh, awak dah jannah, jangan tak boleh selesaikan pula eh. Ha ini cuma bahayanya ini darab dengan dua digit ni. Saya takut ada yang darjah enam masih tak boleh nak mendarabkan dengan dua digit. Baik, soalan ini ialah soalan operasi bercampur iaitu darab dan bahagi. Ha bila darab dan bahagi ni kita pakai kubadah. tato. Kubada patah. Ha? tu so, okay. Jadi disebabkan ini darab dengan bahagi, jadi tak ada masalah kita nak mulakan darab dulu ataupun bahagi dulu. ah ha, yang mana kita jumpa, kita jumpa darab dulu kan? Okey, kalau darab dulu, mana kita kena darabkan dulu. Dapat hasil darab, barulah kita bagikan dengan tujuh. Ni. Eh? Jadi soalan ni ha, saya nak tunjukkan kat sini ke ataupun awak boleh selesaikan sendiri? <coughs> Uh, kalau saya tak tunjuk dia punya langkah kerja dia, agak-agak boleh buat tak? Boleh. Boleh kan? Okey. Uh, gambaran ni awak selesaikan sendiri eh. Disebabkan ini ialah darab. Jadi langkah kerja yang pertama ialah 8.96. Awak kena darabkan dengan 34. Okey. Ini yang saya cakap tadi. hasil darab. Hasil darab ni nanti awak bahagikan dengan tu tujuh. Ha. Yang penting di sini awak perhatikan betul-betul soalan ini dua tipi untuk darab. Jadi jawapannya pun mesti dua ti tipi. Eh? Jadi nanti kat sini pun bahagi titik perpuluhan dia dekat mana. Dua tipi yang sini pun titiknya mesti berada di atas. Dan dua bentuk lazim ini saja untuk menyelesaikan soalan dua iga. Okey, awak boleh selesaikan sendiri eh sebab dia bentuk lazim darab dan bahagi yang biar, biasa. Baik. Kita dah sampai soalan yang keempat. Jadi, uh, tinggalkan dulu muka surat yang keempat. Kita pergi kepada muka surat yang ke seterusnya iaitu soalan yang kelima pada hari ini iaitu soalan 24. Saya cakap soalan 24 adalah senang, eh. Okey, soalan 24 Tulis ayat matematik yang melibatkan pendarapan pecahan wajah dengan pecahan wajah berdasarkan rajah di bawah. Ha, okay. Jadi ini kita akan buat ulang kaji menggunakan buku teks sebenarnya. Eh, okay. Jadi awak tengok dekat buku teks tajuk pecahan. Jadi awak akan tahu. Ha, dalam bentuk gambar rajah pun dia boleh menggambarkan pecahan yang ada operasi. Ha, dia kata pecahan ni dia kata uh, pecahan darab dia kata. Darab pecahan. Jadi macam mana kita nak buat? Kita tuliskan ayat matematik dia. Kita perhatikan kotak yang pertama ni. Boleh baca tak? Berapa per berapa ni? Ni. Boleh baca? Siapa boleh tolong sebutkan? <coughs> ni boleh baca? Boleh baca? Boleh baca? Tak tak boleh? Okey, ini satu kotak yang dipotong kepada tiga bahagian di mana dua bahagian ini dilorekkan dan satu bahagian ini tidak dilorekkan. Jadi, maknanya pecahan ini ialah mesti per tiga. Per tiga sebab dibagikan kepada tiga bahagian. Okey? yang yang dilorekkan berapa? Dua. Jadi bermakna dua per tiga. Boleh faham? Boleh. Boleh. Okey. Kemudian di sini dia dah tunjukkan jawapan dia. Okey. Kita tengok petak-petak yang sama besar tanpa kita tengok kawasan-kawasan yang berlorek. Di mana kita perhatikan sini ada satu kotak dua kotak, tiga kotak, empat kotak, lima kotak, enam kotak, tujuh kotak, lapan kotak, sembilan kotak. Jadi dia per berapa? Per sembilan. Dia bagikan kepada sembilan bahagian. Okey. Berapa bahagian yang berlorik? Okey, di sini. <coughs> Okey. Di sini, awak perhatikan. Okey. Awak perhatikan per sembilan. Okey. Uh, yang bersilang tau Yang ni berlorek Berlorek ni ambil asal daripada yang di sini Yang sini yang bersilang uh, Yang bersilang ni ialah Ada satu kotak Ada dua kotak Jadi jawapannya dua Okey. sembilan Okay Jadi Sebenarnya Dia darabkan dengan berapa Dia darabkan dengan pecahan berapa Mendapat jawapan itu Boleh nampak? Okey Jadi Soalan ni tak payah banyak uh, Penyelesaian Apa kita gunakan apa tu uh, Yang tambah tolak-tolak Darab bagi tak payah Eh Pasal apa kat sini pun kita dah boleh congak dah Tiga kali berapa dapat sembilan Sebab darab Atas darab atas Bawah darab bawah Tiga kali berapa? Darab sembilan. Darab ti? Tiga. Tiga. Okey. Dua kali berapa sama dengan dua? Satu. Satu. Ah, jadi satu. bermakna dua per tiga darabkan satu per tiga sama dengan dua per sembilan. Eh? Okay. Jadi ini maksud dia. Eh? Itu saja. Tulis ayat matematik yang berlibatkan pendarapan pecahan. Okey, ini ayat matematik darab pecahan. Ini okay, dah menjawab Soalan. Okey. <coughs> Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. <coughs> Kalau tak tahu, terus tanya. Eh. Cikgu laju je ni. <laughs> Sekarang dah 10.30. Okey, ada lagi soalan. <coughs> soalan ni pun sebenarnya soalan direct. Senang ni. Okey. Soalan. Senang. Cari nilai dalam petak kosong. Okey. Jadi... Kita ada nampak dua bahagian. Okey. Ada dua bahagian. Yang pertama, yang ini. Okey. Bentuk lazim yang pertama. Okay. Biasa jawapan satu nombor je kan. Ha, tapi kat sini dia bagi dalam bentuk ayat matematik yang kedua. Okay. Ini ayat matematik yang pertama. Yang di sini ialah ayat matematik yang kedua. Okey. Jadi untuk itu. Bagaimana awak nak selesaikan? Yang ini bahagi dengan darab. Okey, jadi bahagi dengan darab ni tak kisah mana-mana kita jumpa dulu. Bagaimana sekarang kita jumpa bahagi dulu. Bagaimana kita kena bahagi. Bahagi ni awak nak buat bentuk lazim bahagi boleh. Awak nak buat uh, apa bentuk pecahan pun boleh. Okey, saya gambarkan di sini. Kalau misalkan saya nak selesaikan dalam bentuk bahagi. Okey, Bentuk lazim bagi Jadi, 2 perpuluhan sifar 5, 4 bahagikan dengan 1 perpuluhan 3. Okay, di mana bila kita nak selesaikan jenis bahagi yang ada perpuluhan ni, apa yang perlu kita buat ialah kita nak mudah sebab kita tak nak buat sifar 1 perpuluhan 3. Kita tak nak buat sifar 1 perpuluhan 3. Kita nak buat sifar 13 kan? Okay, jadi kita pindahkan titik ni ke belakang satu kali dia akan menjadi 13 di mana yang ini pun kita kena pindahkan ke kanan jadi 20. Bermakna di sini bentuk lazim pertama yang awak buat ialah 20 per puluhan 54 bahagikan dengan 13. Barulah awak dapat dalam bentuk lazim biasa menggunakan sifir 13. Buat sifir 13 kat sini. Eh, okay. okay, itu yang pertama. Kalau misal kata awak nak buat bentuk uh, bahagi, uh, bentuk pecahan. Dua perpuluhan sifar lima empat perkan dengan satu perpuluhan tiga. Nampak? Sama juga. Saya ambil terus uh, langkah yang kedua tu baru kita pindahkan titik. Sama juga. Eh, pindahkan titik. Ini pindahkan titik. Jadi dia akan menjadi dua puluh perpuluhan lima empat. Perkan dengan tiga belas. Jadi kena buat sifir tiga belas juga. Ha, guna kaedah potong-potong tu. -potong okay. ha, sebagai contoh saya bagi kat sini. Dua puluh. Ni satu. Baki tujuh. Okay. Jadi nampak tujuh puluh lima. Tujuh puluh lima dalam sifir berapa? Awak cari dalam sifir ni. Boleh selesaikan ke tidak ni? Kek kita nak uh, bincangkan sama-sama? Sekejap. Hmm. Nak bincang ke nak selesaikan? Bincang. bincang. Okey, bagaimana kita bincangkan? Okey, jangan pula nanti lepas ni kalau saya buat ujian, saya bagi uh, apa? Uh, soalan ni sebiji seketul-seketul, jangan pula awak tak boleh buat tau. Eh, awak kena fahamkan betul-betul. Uh. Ha. Okey, kita akan cuba sama-sama selesaikan untuk soalan yang ke-25. Baik. Begini penyelesaiannya. Okey, uh, saya nak tunjukkan menggunakan bahagi ini saya tukarkan kepada pecahan boleh? Boleh. Boleh, eh? okey. Jadi, cikgu gunakan kaedah pecahan. Bahagi itu cikgu tukarkan kepada pecahan. Jadi 2 per sifar 5, 4 Perkan dengan 1 per 3 okay. Ah, yang pertama kita pindahkan titik eh, Sebab kita tak nak buat sifar 1 per 3 Jadi ini pindahkan ke sini dia jadi 20 Yang ni saya tutup terus titik dia Supaya tak nampak Kita nampak titik yang baru di sini sama juga yang di sini. Okey, kita tutup ni. Okey, kita letakkan titik perpuluhan yang baru. Okey. Jadi kita tulis sebelah dia uh, sama dengan 20 perpuluhan 54 perkan dengan 13. Okey, jadi kita buat CV 13 01 03 sama dengan 13 ini okay, 01 02 03 04 05 okey yang ni 36 9 12 15 Itu dulu kata cukup nanti kita sambung 26 okay. 39 52 65 okay. jadi kita boleh mansuhkan dulu kita perhatikan di sini kita boleh potong 13 kali 1 13 bawah dia 20 tolak 13 baki tu 7 baki 7 saya letak kecil di bawah situ jadi kita nampak 75 ada 75 kat sini okay, nampak macam kena tambah lagi satu eh okay, 06 yang ini apa apa 18 eh betul 6 kali 3 18 kan Okey, jadi 78. Okey, jadi 78 sini 75. Jadi 78 tak nak, kita ambil darab dengan 5. Eh. Jadi 75 ni kita potong, darabkan dengan 5. Eh. Okay, mana sini darab 5, 13 darab 5. Sama dengan 65. Jadi 75 tolak 65 sama dengan 10. 10. Ha? 10. 10 lah. 65 tolak Eh sorry, 75 tolak 65 sama dengan 10, betul? Okay, jadi kita ada 104. Jadi ini kita kena tambahkan lagi. 07 ataupun kalau kita malas nak buat tu, kita conteng kat bawah ni. 13, Okey, darab 9 terus shortcut katakan. Okay, 13 terus shortcut. Darab 9 9 kali 3 27 29 29 11, Okey, jadi ini dah lebih 117. Kita nak 104 dia. 104. Jadi 13 darab 8. Ha, penting. 13 darab 8. 3 kali 8, 24. 2, 8, 9, 10. 104. Nampak? Ha, jadi bermakna? Ini kita potong jadi 8. Okey. Jadi uh, 104. Tolakkan 104. Pastikan baki di sinilah. 8. Jadi nombor yang kita nak ni nombor yang di atas ni. 158 158 Okey dia ada titik perpuluhan eh. Dia ada titik perpuluhan. Nampak ada titik kat sini. Jadi sini titik dia. 1.58. Okey yang kita potong-potong tadi sebelah atas. Dengan CV 13 kan. Jangan lupa yang sini mesti potong jadi 1. Sebab 13 bagi 13 sama dengan 1. Yang lain ni atas ni kita bagi dengan 13. Dapat 1.58. Okay, 1.58. Jadi okay, mana ini okay, kita dapat 1.58. Ha, jadi ada langkah kerja yang kedua iaitu kita buat yang ini pula. Darabkan dengan 9. Jadi 1.58 ni darabkan dengan 9. Okey. Ha, kiri ke kanan okey dah penuh. Ha, sini bagi conteng kita pergi ke bawah. 1.58 darabkan dengan 9. 9. 9 kali 8 72, 7 9 kali 5 45 46 47 48 49 50 51 52 52 1 darat 99, 14 Okey, jadi ni 2 tipi Darabkan dengan tak ada tipi jadi jawapan dia pun mesti 2 tipi jadi 14 perpuluhan 2 dua. dua. Bermaksud jawapan di sini ialah 14.22. dua, -dua. Ha, tapi dia bagi dalam bentuk ayat matematik yang yang macam ni. Jadi langkah seterusnya ialah berapa bahagi 10 sama dengan 14.22. Ah ini kita nak masukkan dalam ni. Kalau kita terus masukkan nombor ni salah. Eh, sebab dia tunjukkan ayat matematik yang melibatkan Anu di sini. Uh, anu bahagi 10 sama dengan 14 perpuluhan Nampak? Anu bahagi 10 sama dengan 14 perpuluhan Baik, kalau bahagi dengan 10, uh, kita gunakan teknik pindah titik. Nombor tu kalau kita bagi dengan 10, makin kecil ke makin besar? Makin kecil. Makin kecil. Titik perpuluhan pindah ke belakang ke ke depan? Yes, ke depan. Jadi, kat sini kita boleh gunakan teknik pindah titik. Yang ini betul-betul kita -betul letak, titik. Yang eh, kita tak nak nampak lagi dah. Kita bawa ke depan sebanyak satu. Pasal apa? Bagikan dengan sepuluh. Dia akan jadi kat situ. Jadi, berapa jawapan dia? Sama dengan satu perpuluhan empat dua dua. Itulah nilai yang dalam petak kosong itu. Okey, boleh faham? Boleh. Boleh. Pergi kepada soalan seterusnya. Okey, tukarkan waktu ini dalam sistem 12 jam. Ya Allah, senangnya. Okey, tolong saya. Ha, ini nak, ah ha, ini kena bercakap sikit awak. Ha, kita nak buat sistem 12 jam, mesti bermula daripada perkataan apa? Pukul. Yes mesti bermula daripada perkataan pukul untuk sistem 12 jam. Kalau sistem 24 jam, dia akan bermula daripada perkataan jam. Eh? Okay, jadi di sini pukul. Ah, pukul berapa ni? Pukul 12.10. Okey, 12. Lepas tu? 10. Titik. Letak titik. Terus. Letak titik. Tak. Lepas 12 ni, letak apa? titik titik ah letak titik satu macam ni eh betul ke salah salah kenapa titik, ber ha. titik bertindih ingat bila dua sistem 12 jam pastikan letak titik dua bertindih jangan letak satu titik saja salah eh nanti dia nampak macam nombor perpuluhan jadi kalau nak tunjukkan nombor masa mesti titik dua bertindih okey lepas tu Sepuluh. Eh, okey, anda tulis sepuluh. Dah selesai belum? Belum. Belum. Ah, ha, apa nak letak lagi lepas tu? AM. AM. A, -M. A T M. Okey, betul. Eh, jadi ini adalah tengah malam. Jadi dia adalah A M. Eh, selepas dua belas tengah malam. Kan, dua belas sepuluh tengah malam. Okey, jadi AM. Betul. Bagus. Okey, kita pergi kepada soalan seterusnya. Okey, ha ni. Cari tempoh dalam bulan dan hari di antara dua tarikh di atas. Okay, cari tempoh dua bulan. Macam mana? Jadi, bila kita nak cari tempoh dua bulan ni, uh, dua tarikh ni, di mana tarikh ni ada hari bulan, ada bulan dan ada tarikh tahun kalau ada hari bulan ada bulan ada tahun saya suka pakai bentuk lazim tolak bentuk lazim tolak okey mari saya tunjukkan okey jadi yang ni kalau misalkan kata awak tak nampak uh, awak tulis conteng di atas tu 13 okey lepas tu awak slashkan 10 Lepas tu awak slashkan 2015. Okay. Kemudian yang kedua awak tuliskan 6 slash 1 slash 2016. Okay. Jadi kita nampak tarikh tu dalam bentuk nom nombor. Jadi bila kita nak tolak. Okay. Bila kita nak tolak. <coughs> Okey. Uh, yang besar tolak yang kecil. Ha jadi 2016 ni lebih besar daripada 2015 kan? Ha jadi yang besar tolak yang kecil. Okay, di mana kita akan pakai jadual. Jadual bermula daripada unit yang paling besar iaitu tahun diikuti dengan bulan, diikuti dengan hari. Kalau tak, biasa sebelum ni cikgu memperkenalkan pada awak cuma satu, apa, ada dua unit je kan. Ha, ni tiga unit terus. Tahun, bulan dan ha, Hari. Okey. Di mana kita ambil nombor yang besar ni di atas. Tahunnya ialah berapa. Okey, ni saya pakai pen lain lah. Bagi nampak. Ha. 2016. Bulan berapa? Bulan satu. Tah hari enam hari bulan. Enam hari ah. bulan. Ha. Kenapa Risa? Faham tak? Okey. Kemudian diikuti dengan nombor yang kedua. Tahun berapa? 2015. Bulan 10. Okey, bulan 10. Ah, ha. Kemudian berapa hari bulan ni? 13. Okey. Ha. Kita nak apa? Kita nak tolak menggunakan jadual. Okey. Tu masuk saya eh menggunakan jadual. Okey. Okey kita gariskan ni. Kita nak dapatkan jawapan dia. Baik. 6 nak tolak 13 ni sebelum daripada tu aa, untuk tajuk masa dan waktu ni dia special sikit. Bila soalan itu ditanya daripada satu tempoh katakan 13 hari bulan Oktober hingga 6 hari bulan tu. Okey sebagai contohlah saya ambil katakan a a okey ambil contoh paling senanglah semalam berapa hari bulan? 6 hari bulan 6 okey 2021. Betul tak? Sehingga hari ini tujuh hari bulan enam dua ribu dua puluh satu. Soalan saya. Berapa hari? Satu. Enam hari bulan hingga tujuh hari bulan. Berapa hari? Awak jawab satu betul? Okey kenapa awak jawab satu? Sebab awak tolakkan tujuh hari bulan dengan enam hari bulan dapat satu betul? Tapi sebenarnya, bila tarikh kita kena tambah satu di hujung sebab sini sebenarnya 6 hari bulan ni satu hari. 7 hari bulan ni 2 hari. Jadi sebenarnya ialah 2 hari. Okey, boleh nampak tak? Bila tajuk masa dengan waktu ditanya daripada satu tempoh tu. Hari yang ditunjuk tu termasuk ke tidak? Ha, jadi yang ini dia termasuk. Okey, saya ambil contoh yang lain lah. Ambil yang mudah sikit. Uh, contohnya uh, kita ambil hari ni tujuh hari bulan eh. Tujuh hari bulan enam. Nah, uh, ni 2021. Hingga hari Kamis ni berapa hari bulan? Hari Kamis. Ni tengok jadual saya. Hari Kamis lapan hari bulan. Okey. Hingga lapan hari bulan. Lapan hari bulan enam dua ribu dua puluh satu. Soalannya berapa hari? Berapa hari? Hmm. Ya ke? Hujung minggu ni 8 hari bulan. 6, 7, 8. Ha, betul? Eh, hari ni 6 hari bulan 7 lah. apa lah. Ha, betul kan? Ini salah nih. salah. Pan hari bulan tujuh. Okey. Saya betulkan balik semula. Ni atas ni tak ada masalah lah. Ni tujuh hari bulan tujuh dia 2 hari kan. Okey. Ni enam hari bulan tujuh hingga lapan hari bulan tujuh. Nah. Ha. Berapa hari? Kalau ikutkan kita tolak kan. 2021 bulan tujuh 8 hari bulan. Eh? Lepas tu kita nak tolakkan dengan 2021 bulan 7, 6 hari bulan. Jadi bila kita tolakkan, 8 tolak 6 sama dengan 2, betul? Nah, ha, ini kosong, kosong. Mana 2 hari, betul? Cuba awak kira. 6 hari bulan 7, 1 hari. 1 hari. 7 hari bulan 7, 1 hari. 8 hari bulan 7, 1 hari. Ha, jadi jawapannya sebenarnya T. Tiga. Ha, bukan dua. Sebab tu bila kita tolak, kita kena tambah tu maksud saya. Kena tambah satu hari. Boleh faham? Untuk memberi maksud yang hari yang mula-mula tu pun kita kira. Kalau soalan tu dikata hari mula-mula ni dia tak kira, ah ha, jadi kita tak payah tambah satu. Jadi yang ini kita kena tambah satu. Okey, setakat ini faham tak penerangan kat sebelah kanan ni? Faham uh -huh. tak? Faham. eh? Okay, jadi saya padamkan yang sebelah kanan ni. Jadi kita akan selesaikan soalan yang di sebelah. Okay. Enam nak tolak tiga belas. Okay, enam nak tolak tiga belas. Kita kena pinjam sebelah, betul? Okay, masalahnya kita nak pinjam sebelah ni. Okay, kita nak pinjam sebelah ni. Uh, dalam tajuk masa dan waktu ni dia special sikit ah kita tak macam nombor bulat yang kita pinjam tu. Eh, contoh macam 476 tolak akan dengan 99. Okey, kalau nombor bulat biasa ni 6 nak tolak 9 tak boleh, kita potong sini, kita jadi 6, sini kita jadi 10. Ambil 10 betul. Jadi 16, betul tak? Okey, dia jadi 16 kat sini. Tapi kalau tajuk masa dan waktu, ah dia ada teknik dia sedikit. Ah sila ingat, benda ni penting. Eh, okay. jadi dengar betul-betul macam mana kita nak tolak bagi tajuk masa dan waktu. Okey, sekejap saya hilangkan ni dulu. Okey. Jadi sekarang kita nak ambil 6 ni 6 ni pada bulan 1. Betul? Pada bulan 1. Ah ha, menariknya setiap bulan kita ada hari-hari yang berbeza. Okay, bulan 1 bulan 2 bulan 3 bulan 4 bulan 5 bulan 6 bulan 7 bulan 8 bulan 9 bulan 10 bulan 11 dan bulan 12 di mana hari-hari dia berbeza okey kita ambil daripada uh, bulan merdeka kita bulan merdeka kita ada berapa hari 31 hari Okey, kemudian bulan 9 ada berapa hari? 30 hari. Bulan 10, 31. Bulan 11, 30. Bulan 12, 31 hari. Okey. Jadi berbalik pada bulan yang pertama ni. Okey, 31 hari. Okey, bulan 2 ni kadang-kadang dia 28, kadang-kadang dia 29. Ah, ha, yang tahun lompat 29 lah. Okey. Okay, dia tak akan pergi 30 dia tak akan pergi 31 eh okey bulan 3 31 bulan 4 30 bulan 5 berapa hari 31 hari bulan 6 30 hari bulan 7 berapa hari 31 hari betul eh Januari Februari Mac April Mei Jun Julai Julai 31 Ogos ah ha, betul eh jadi 31 uh, bulan 7 31 hari bulan 8 31 hari Okey, di sini kenapa saya tunjukkan uh, tentang hari-hari ini. Okey. 6 ni kita nak ambil pada bulan 1. Okey, jadi berapa nanti kalau kita dah potong sini. Sini memang dah jadi kosong lah, dah tak ada bulan. Nak letak berapa hari kat sini. 30 ke 31. Haa, tu maksud dia. Eh, 30, 31 ke 29, 28 ke Ha. Okay, cara dia. Okay, dengar betul-betul. Sangat penting apa yang saya nak bagi tahu ni. Dia akan membantu awak untuk menyelesaikan tajuk masa dengan waktu. Dengar betul-betul. Ya, itu. Okay. Enam ni kita nak ambil sini. Kalau ditunjuk bulan satu. Apa bulan sebelum yang ditunjuk ni? Sekarang ni ditunjuk satu. Apa bulan sebelumnya? Sebelum bulan satu tu. Bulan dua. Dua belas. Okay. Jadi, kita bawa pada hari tu ialah 31. Okey, jangan ambil pada okey. Bulan 1 kita ambil 31. Jangan ambil yang pada bulan yang ditunjukkan ni. Ambil pada bulan seterusnya. Sebelum sebelumnya. Okey, bulan sebelumnya ada berapa hari? Okey, bulan sebelumnya ialah bulan 12 31 hari bermakna di sini kita potong. Okey. Kita bawa 31 hari 31 hari, 31 kita congakkan Tambahkan dengan 6. Dapat berapa? 37. Jadi di sini kita masukkan 37. Okey. 37. Okey. Barulah kita tolakkan. 7 tolak 3. 7 tolak 3. 4. 3 tolak 1 sama dengan 2. Okey. Okey sekarang kat sini okey dia jadi kosong tolak 10 betul kosong tolak 10 okey tadi kat sini apa yang perlu awak buat a bila kosong ni maksudnya bulan sebelumnya yang kita anu tadi berapa bulan 12 betul okey bulan 12 jadi bagaimana di sini ialah okey kita potong yang ni 12 tapi kita tak pinjam Eh apa pula tak pinjam? Pinjamlah, kan? Eh pinjam. Okey, jadi 2015. Jadi dia jadi 12. Satu tahun bawa ke bulan kan 12. Kan? Kosong nak tolak 10 tak boleh. Kan? Jadi kita ambil satu tahun ni ke bulan. Jadi satu tahun ada 12 bulan. Nah, 12 tolak 10 sama dengan 2. Jadi tahunnya 2015 tolak 2015 tak ada. Okey, apa yang kita keluarkan? Tulis di bawah ini. Okey, ingat ni. Yang kita buat ni, kita dah tambah satu belum? Termasuk hari ni. Belum kan? Ha, jadi, kita terus boleh congak, terus tambah satu di sini. Cari tempoh dalam bulan dan hari. Dia kata bulan dan hari. Jadi, bulan ialah dua bulan. Okey, jadi jawapan dia ialah dua bulan. 24, congakkan tadi tambah satu. 25 ha? hari. Dua bulan dua puluh lima hari. ha, nah, tu. Faham tak? Faham. Okey. Faham. jadi Bukan. sekarang dah pukul sebelas. Haa uh, jadi yang tadi ada satu soalan yang awak kena selesaikan sendiri. Dan kita masih berbaki uh, soalan dua puluh lapan dengan dua puluh sembilan. Uh, adakah uh, awak boleh selesaikan ataupun kita nak sambung 28 dan 29 pada PDP hari esok sambung besok sambung besok okey okey jadi hari ini sampai soalan 27 saja eh okey jadi jangan lupa latihan yang ada hari ini cuma dapat 1 2 3 4 5 6 Tujuh, lapan. Nah, hari ini kita dapat lapan soalan saja. Eh, Okey, Jadi saya rasa itu saja soalan sebenarnya kita akan sambung dan jangan lupa. Eh, ajak kawan-kawan yang lain kita akan ber Google Meet pada minggu harapan. Nah, sebelum cikgu keluar, jangan lupa masukkan latihan awak ni ke dalam nama-nama awak untuk PDP pada hari ini sebagai bukti awak telah uh, menjalani uh, PDPR bersama dengan cikgu. eh. Okey jadi a uh, rasa itu saja nah selepas ni awak ada mata pelajaran yang lain jadi a uh, kita sudahi kita punya kelas dengan surah tasbih kifarah dan surah al as subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika bismillahirrahmanirrahim wal as innal insana lafihus illa ladzina amanu amilussolihat wa tawassaw bilhaq wa tawassaw bis sab amin ya rabbal alamin okey nak tanya nabi, nabi gambar kita nak Okey tak payah eh. Okey. Ah uh, jadi untuk itu ah uh, itu saja ah uh, kita selesai dengan wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Wa warahmatullahi wabarakatuh.